tadi dah rekod dah. Setelah rekod 20 minit baru sedar Aisin tak buat benda ni. Oh, jam. Okeylah, jom kita mula. Take 3, action. Assalamualaikum, apa khabar semua? Okey. Kepada siapa yang follow Yasir Amron dan dah lama tak tengok balik Yasir Amron. So basically Yasir Amron ni banyak Yasin banyak sembang pasal Facebook Ads, digital marketing dan semua segala-gala mak nenek digital. Tapi buat masa ni saya akan fokus Facebook Ads. Sebab reason Yasin buat video ni, terima kasih kepada Tuan Jimmy lah. Sebab baru ni Yasin dah buat coaching dengan dia. So bila Yasin buat coaching, dia cakap lah, Yasin dah tengok apa, dulu dah follow lama dah. Time Yasin baru buat Facebook time tu, zaman Yasin buat YouTube, zaman tahun 2020 waktu COVID tu. So dia tengok benda tu, lepas tu dia pernah lah subscribe, and then dah lama saya dapat video, so dia hilang. So bila tahun 2024 ni, dia kata dia macam ada masalah sikit pasal Facebook Ads. Dia search kat YouTube cara buat Facebook Ads, dan keluar balik video Yasin. So dia kata, ni aku pernah follow mamat ni. So baru dia PM, so barulah terdetik hati untuk buat personal coaching. So lepas komen tu Yasin kata, lepas tu dia cakap reason dia nak personal coaching sebab dia rasa macam tune dia tu align kat, mungkin sebab utara kawan. Tapi macam ada lagi orang yang dulu-dulu masih tengok aku. So macam Yasin kata, aku tak boleh ke, jadi macam tak boleh, aku kena jadi aku balik yang dulu lah. Yang dulu yang suka sangat bagi sharing pasal Facebook Ads tanpa mengira apa-apa benda pun, share je. Dan benda ni sangat-sangat value kat luar sana, dan Yasin bagi for free. Yang penting hampa kena like, hampa kena komen dan hampa kena subscribe. Kalau nak masuk YR Army pun tak ada masalah, tu support yang long term punya. Tapi yang penting hampa like, komen dan share video Yasin pun, Yasin dah cukup shock dah. Tu terima kasih sangat lah siapa yang support Yasin. So jom, dah 2 minit sangat intro, kita teruskan. Harap dah tak mau macam tadi lama sangat. Jom kita masuk ke Facebook. Okay, siapa yang first nampakkan first Yasin tadi, Yasin silap adalah Yasin tak buat posting dulu benda tu. Sebab Yasin tak mau buat dah post, Yasin buat existing post. Sekejap pun boleh tengok lah sebab apa. So tadi Yasin baru buat video berpasan, aku tak buat video lagi. So Yasin buat lah satu posting 21 minit tadi, pukul 4.41 pagi. Bila buat video lah kali, ni aku tak buat lagi macam. Jom kita try. Okay, alamak, ada dua kamera, tengok mana. Tengok sini lah kot nah. Yang ni clear sikit, tapi tak apa lah, kita tengok sini. So kita pergi kamera ni. So apa boleh tengok kat sini, Yasin buat simple saja. Nak tahu dah cara buat Facebook Ads mudah 2024. Apa boleh tengok video ni pukul 12:30 lagi. Sebab Yasin baru shoot dan Yasin nak post lagi video yang share ni. Nak tengok link video kat komen nanti. Yasin dah siap, Yasin perlu itu Yasin letak kat sini lah. So ini adalah bukan best practice langsung. Ini adalah cara yang paling tak sesuai. Tetapi Yasin buat ni supaya hampa nampak apa yang nak buat. First, hampa kena buat copywriting video, poster hampa elok-elok siap-siap dulu post. Ini first kali step. Kat situ hampa buat ayat, hampa hampa buat ayat stopper hampa. Macam ayat stopper ni simple lah. Nak tahu tak cara buat Facebook Ads mudah 2024? Simple. Sebab apa Yasin buat sebaris saja, nanti hampa tengok video yang dalam-dalam lagi. So ini Yasin beritahu betapa simple dia untuk buat copywriting buat masa ni lah. Seeloknya kita letak link. Yasin letak link lah, link website Yasin. Okay, reason letak link juga sebab kawan Yasin kata letak je link. Mana-mana hal letak je link apa, supaya boleh tanam, boleh harvest siapa punya pixel. Tu Yasin tak mencatat sekarang tapi wih lambatnya. Aduh, bajet nak video cepat ni. Okay, lambatnya. Okay, tak apa, kita teruskan dulu biar dia buat kerja dia. Okay, first hampa buka hampa punya ads kat sini. Facebook page apa, hampa tekan ads manager belah kiri atas. So kat sini Yasin cukup cepat tau. Nanti kalau apa-apa nak tanya, hampa komen dulu, Yasin akan reply by video insyaAllah. So kat sini pilih hampa punya ads yang mana running. So ads account yang running, so Yasin pilih ni. Victory, tekan belah kiri ni campaign. So kat sini ada banyak, punya nampak banyak, Yasin duk test tadi. So kita buat baru. Ada 6 jenis. Yasin focus on engagement saja. Yang lain saya tak mau terangkan, nantilah. So pilih manual campaign. Yang ni Yasin tak faham sebab apa Facebook buat ni. Yasin rasa dia nak bagi orang
cuba benda ni, dia kot rasanya dia macam nak AI punya style, tapi dia rasa macam alah Facebook, Facebook punya AI ni macam mengarut gila. Untuk pengen mesin saya mengarut dan rasa macam pesepo lah dia buat macam tu. Ha, tak tahu. Dia rasa tak tahu, dia rasa tak suka dan dia tak guna. Macam biasa kena hari ni mah. Cara buat ini paling basic lah, ini paling basic. Letak nama supaya hampa, letak nama kabel supaya hampa tahu lah kat mana. Ya selesa saya nak fokus kat sini. Kamera ni saya, macam mana fokus lah kat sini. Tak apalah ni, biar audio lah kat sini kerja. Okay, so dia akan ada 4 buat masa ni. Sorry. So sama lah, kalau ada plus ni, kalau tak selesa dia AI punya style dia ni lah. Ex teknologi lah, alah seimbang tu. Saya off, saya tak suka guna. So tekan next. Sorry ya, mouse di sini memang teruk sangat ni. So kat sini conversion dia akan ada 5, messaging, on your ads, call, website, apps dengan Facebook page. Kalau page like pilih yang ni, kalau nak buat on your ads yang ni, yang kita buat copywriting videonya, kita pilih ni on your ads. So mana-mana orang boleh tengok video kita, orang boleh tengok posting kita, orang boleh tengok event kita. Okay. Scroll ke bawah. Okay, kat sini ya saya tak ambil video view, saya ambil post engagement. Reason. Okay. Yasin pergi balik kamera ni. Okay. Reason Yasin ambil post engagement adalah Yasin merasakan apabila kita buat post engagement ni, Facebook dia lagi suka sebab kita main dalam dia punya ekosistem. Apa pun tahu Yasin banyak kali cerita benda ni. Sebab biasalah apabila Facebook dia tak mahu orang pergi ke tempat-tempat lain, kau boleh dia nak orang main dalam as dia main dalam dalam kawasan tu saja. So apa fahamlah Facebook. Kita pun kau boleh nak orang main dalam kita punya ekosistem. So samalah Facebook. So bila post engagement dia suka main dalam kawasan tu ya. Dia tak mau pergi ke tempat-tempat lain. Masuk ke TikTok ke YouTube dia tak mau kalau boleh. Okay. So budget macam biasa. Even tahun 2024 Yasin pun masih pakai RM5. Reason Yasin pakai RM5 adalah sorry Yasin kena kat sini. Reason Yasin pakai RM5 adalah Facebook ni dia macam dia adalah satu-satu platform yang boleh lagi RM5. Google sini tak pasti, tapi Facebook masih boleh lagi lah. Lama. Tak boleh kalau letak link website. Tak boleh lah, tak apalah. Yang tadi, yang posting tadi tak boleh letak link website. Tak tahu sebab apa lama, so simpan dulu lah. Sebab apa? Saya tak puas. Tak puas sebab apa tak letak link website. Siaran apa? Siaran saya tak tahu. Ya, boleh punya. Okey, atau ni dah simple. So patah balik. So ambil RM5 sebab Yasin baru ni try TikTok RM10. Dia macam RM5 tak terasa sangat nak terbakar. Itu je. Okey. So macam biasa Yasin akan letak tarikh akhir sebab Yasin suka letak ni, dia macam bagi tahu, weh iklan ni nak habis ni, aku kena try. Itu Yasin rasa lah, Yasin perasan yang tu. So boleh ambil 3 hari, hari ni Yasin tak kira. So ya biasa lah, tak apa. Scroll bawah lagi. Okay nampak audience control dengan advantage audience, dia sekali kan. Kalau hampa buka edit ni, memang limit lah. Macam ni ya. Ni reason dia adalah dia nak macam tak mau dia nak ads kita pi macam dia macam nak pakai AI lah kononnya. Tapi si sangat-sangat tak suka, ya si suka pakai yang lama punya, use original audience. Si suka pakai ni. Sebab AI dia kalau betul-betul dah perform tak apa, sekarang ni kurang perform. Bagi Yasin nak AI Facebook ads ni macam kurang lagi nak perform. So Yasin ambil audience Yasin. Yasin ambil Selangor lah. Ambil Malaysia boleh, tapi saja nak kecilkan skop ataupun nak kecilkan skop boleh. Saya ambil Saudara Utama pun boleh, tak ada masalah. Saya ambil dalam 10 miles macam tu, lebih besar tak apa, biarkan. Okey, untuk age macam biasa kita akan ambil umur 24. Ui sebelum 5 suku dah lepas lah 5 suku. Okey, ni ambil 44, ini standard Asian buat lah. Ataupun nak 34 boleh, ataupun nak 25 ni. Pilih lah 10 tone, seeloknya 10 tone. Tapi pilih yang mana ni. Ni gender saya ambil all. Ok,
Okay, mana kan kita buat konten Facebook eh? SM Bitly Digital Marketing. Okay, kalau best, kalau rasa nak test lagi, boleh tekan suggestion, dia akan keluar banyak-banyak lagi lah. Tapi Yasin macam tak mahu Yasin nak fokus satu je. Language ambil Malay, English. Yasin exclude tak? Yasin tak exclude, Yasin biar dia dulu. Biar dulu. So size audience 200,000. Macam besar tapi tak apalah, kita biar dulu. Sebab Yasin main pinpoint saja, nak test saja, nak test. Okey, benda ni hampa kena test tau. Ini Yasin just nak burn, nak bakar je. So seeloknya macam mana nak cakap? Kalau hampa ada location, hampa pilih dekat location, hampa pinpoint kat location hampa. So macam basically Yasin duduk kat sajian utama Sungai Buloh ni, Yasin nak saja nak pergi kawasan ni kenal Yasin. Itu reason dia lah. Ha, dia macam ada brand appraisal, apa? Appraisal, orang kenal kita kat kawasan tu. Ah, ha, tu salah satu cara lah. Okay, placement macam biasa, kalau ada plus ni dia macam nak pakai AI, tak payah. Jadi okey, ambil menu placement. Sebab apa saya tak suka pakai AI? Sebab dia akan suruh pakai desktop. Desktop ni sangat-sangat mengaruh lah. Hanya 9% kot orang kat Malaysia pakai desktop. Mostly orang kerja berjabat, yang tak ada berjabat mostly kat phone. So audience kita banyak lepak dekat phones. Tengok, tak beza banyak kan. Buat desktop, tak buat desktop. 31, 2,000 lah lagi. Okay, yang ni kita biar on je semua dulu. Tapi kalau tak mau on pun, contoh kalau nak off, marketplace boleh nak off. Tapi tak apa, kita biar on. Kita kan next. Ni cara ni rasa paling cepat kot sebab tutorial lah. So ini pilih passion price yang pilih Yasin nampak. Lepas tu ambil existing phone. Okey, kat sini yang tadi yang cakap, kalau create post dia akan jadi dark post. Yasin tak mau guna dark post. So Yasin akan pilih existing post. So kat sini yang mana posting, kat sini Yasin baru tahu ni. Alamak, aku tak buat posting lagi. So Yasin pilih posting, pilih gambar tadi. Ha, tekan continue. So, hampa boleh tengok kalau dekat feeds dia nampak macam ni. Okay, nampak sebab apa Yasin buat ayat pendeknya. Nak tahu dah cara buat web model tu? Tak. Kalau seeloknya Yasin bagi nampak ni saja. Seeloknya sebab dia 3 baris lah. Facebook sekarang nampak 3. Okay, Yasin pergi screen lah. Facebook sekarang nampak 3 baris sahaja. Berapa kali Yasin cakap stopper. Kena ada stopper yang power. Yasin tak pas. Yasin tak kata ini stopper yang power. Tapi ia akan rasa buat. Okay, aku nak tahu lah pasal Facebook ad, dia akan mounti tengok. Itu dia. Itu je dia punya solution. Okay, lepas tu Yasin tak mau WhatsApp. Yasin nak ke website Yasin. Macam tu je. Ni boleh pilih lah. Apa boleh pilih time waktu posting ni, jangan ambil untuk WhatsApp tau. Hampa biar not now. So kat sini nanti hampa akan boleh edit lah, boleh pilih nak yang mana. Lepas tu okey dah, biar lah. Semua dah okey dah kot. Kita biar dulu, kita test dulu. Yang ni biar on. Yang ni tak boleh ubah sebab kita dapat posting. And then saya ada SM official. Okey, kita buat tracking. Ni bonus lah, kalau siapa ada website ni bonus. Dia boleh track lah. Okey dah, lepas tu publish. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Tuhanku, pemudahkanlah urusan aku untuk buat S. Okey. Publish with adjustment. Tengok yang tadi pasal X control, dia punya lah nak push orang supaya gunakan. Tapi Yasin tak suka sebab dia buat kita macam hang tak ada control hang punya audience. Padahal kita nak control audience kita nak sampai mana. Tak tahu, faham apa Facebook dia nak, dia nak try dia punya AI tu kan. Sebab Yasin nak on benda ni audience ni. Kesian Facebook cinema rohan. Budak ni asyik duk share tutorial. Okay, apa pasal lah tadi time Yasin nak publish ni, Yasin tekan bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, pemudahkanlah untuk urusan Quran. Okay.
Ini patutnya Yasin buat awal-awal sekali, tapi Yasin buat simpan yang terakhir sebab dah 16 minit dah. Ini dah hopefully yang terakhir ni hangpa akan ingat, hangpa akan tengok sampai habis lah. Kena klik, kena apa, kena set satu mindset dalam bila run Facebook. Hangpa kena set satu mindset, iaitu yang kita buat semua ni, buat video ke, buat content ke, buat ads ke, apa-apa jenis lah, kita print banner, banting semua ni, semua ni adalah ikhtiar kita. Kena ingat itu punya ikhtiar. Tapi yang bagi rezeki kepada kita untuk orang tengok, orang ads kita, orang terjentik hati nak PPM kita, semua-semua tu Allah SWT punya kerja. Apa kena ingat benda tu lah. Sebab banyak orang macam ni dia salahkan, apa tak jadi, apa tak jadi ni, awak apa tak jadi, aku jadi. Ha, tapi ada lagi sebab tak jadi, dia pun buat jadi. Ada je beberapa orang buat, weh jadi lah, dia buat based on video free ni pun berjadi. Tapi ada yang pergi coaching ke, tak jadi. Sebab benda tu apa kena set balik, set set balik, set. Oh, dah jadi macam tu. Weh mengapu. Tapi first itu kau boleh, itu Yasin nak hampa hadam siap-siap, hadam set mindset siap-siap. Aku buat semua ni adalah ikhtiar saja. Hak lain semua rezeki yang kita buat ni 1% daripada yang lain 99% tu Allah yang bagi rezeki. Kena ingat tu lah, kena ingat yang tu je. Dalam dunia ni kita semua benda izin dia. Okey, dah jadi ceramah agama lah. Dah pukul 5.18 pagi, dah semangat pula ceramah agama. Okay dah. So terima kasih kepada siapa yang support Yasin, dan kita jumpa lagi di video yang akan datang. So sekali lagi Yasin ulangkan kepada siapa yang tengok video ni, tolong like, komen dan subscribe video Yasin supaya video ni boleh pergi jauh dan ramai orang dapat manfaat. Siapa yang share pun hampa pun dapat manfaat, InsyaAllah. Okay, itu saja kot untuk video kali ni. Jumpa lagi di video yang akan datang. Jom Yasin nak sama editing. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, yeah.